Hai, Assalamualaikum. Hari ni Kak Su nak buat telur bungkus. Ada bawang holen, sedikit hirisan bawang merah dengan bawang putih. Ada tomato, daun limau purut dan sedikit cili besar. Itu Kak Su potong dadu. Sedikit isi ayam. Telur 2 biji. Cili kisar. Sos tiram. Dan sedikit chili sauce. Mula-mula kita panaskan minyak. Kita akan tumiskan bawang dulu. Sedikit bawang merah. Bawang putih. Kita akan masukkan isi ayam. Masukkan sedikit cili kisar. Cili tak payah banyak sangat, dalam 3-4 sudi je. Bila cili dengan ayam tu dah masak, kita masukkan sedikit air. Sedikit sos cili. Dan sedikit sos tiram. Gula dan garam secukup rasa. Akhir sekali kita masukkan bahan-bahan bawang holen, cili dengan sedikit tomato. Okey, kita tak nak dia punya kering sangat. Kita nak ada sedikit kuah. Okey, dah masak dah. Kita boleh tutup api.